Pandemik COVID-19 memberi kesan mendalam kepada seluruh dunia termasuk rakyat Malaysia. Terpanggil dengan kesukaran yang semakin menekan hidup sebilangan rakyat Malaysia, Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia, MAPIM, kini menyegerakan pembungkusan ribuan kotak makanan yang bakal diagihkan kepada golongan sasaran pada bila-bila masa. Untuk agihan awal ini, 500 kotak akan digerakkan dalam jelajah Ummah Bantu Ummah ke Pulau Pinang ke sasaran utama yang telah disenaraikan merangkumi golongan mualaf, asnaf dan mereka yang terjejas akibat COVID-19. Alhamdulillah pada hari ini sedang berlaku proses memasukkan barangan ke dalam lori, iaitu barangan food pack ataupun pack makanan MAPIM untuk dihantar ke Pulau Pinang sebanyak 500 kotak melalui MAPIM kepada Pertubuhan Penyebaran Islam Antarabangsa ataupun singkatannya adalah IPSI. Kotak makanan ini terhasil daripada sumbangan dan amanah orang ramai kepada MAPIM Malaysia melalui www.bantuummah.com. Di saat kita bergelak ketawa dan gembira, masih ada mereka yang kurang bernasib baik. Tugas memberi kegembiraan bukan terletak pada tangan MAPIM sahaja, tapi terletak pada tangan kita semua. Hulurkan bantuan anda melalui www.bantuummah.com. Sama-sama kita ringankan beban mereka. Saya Muhammad Haikal daripada Ummah Today.